dengan segala hormatnya majlis mempersilakan. Keputusan kos haji bagi musim 1443 Hijrah 2022 Masihi sama ada kekal atau akan naik. Susulan peningkatan kos akan diputuskan Kabinet selewat-lewatnya Januari depan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Senator Idris Ahmad berkata Lembaga Tabung Haji TH dijadualkan akan memberikan taklimat berhubung isu itu kepada beliau minggu hadapan. Beliau kata demikian pada sidang media selepas merasmikan program Inspirasiku Dana Inspirasi Malaysia dan Food Bank Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM di Dewan Masjid Al-Jawahir Mutiara Rini. Ini dipandangkan pihak Saudi belum lagi. Kerana mereka juga nak fikirkan segi masalah SOP, logistik di sana yang perlukan norma baru. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.